Assalamualaikum dan salam bahagia. Anda sedang menyaksikan Sekilas Fakta Rabu 27 September 2017. Pengerusi Suruhanjaya Pilihan Raya SPR Datuk Seri Muhammad Hashim Abdullah berkata, jika keistimewaan diberikan kepada pengundi dari Sabah dan Sarawak untuk mengundi di Semenanjung dan sebaliknya, pihaknya juga mesti memberi kebenaran itu kepada pengundi di negeri-negeri lain. Pengundi ni kita kena ingat, privilege ni kita kalau nak buat, kita kena buat semualah. Bagaimana orang Kelantan macam saya? Tak. Macam mana orang dengan orang Kedah? Macam mana dengan orang Terengganu? Bersih sebelum ini menggesa SPR untuk membenarkan kira-kira 150,000 pengundi Sabah dan Sarawak di Semenanjung Malaysia mengundi sebagai pengundi tidak hadir. Mereka berhujah bahawa perbelanjaan pengangkutan yang tinggi untuk pulang mengundi menyaksikan jumlah yang keluar membuang undi adalah lebih rendah di Sabah dan Sarawak. Dan memang kita galakkan supaya mereka daftar di mana tempat mereka duduk. Kan, tapi you all sendiri pun tak nak sebab nak balik mengundi kampung. Bank Negara Malaysia dilaporkan telah mendenda 1MDB sejumlah 115.8 juta ringgit kerana gagal mematuhi Akta Perkhidmatan Kewangan 2013. Presiden Pakatan Harapan Datuk Seri Dr. Wan Azizah Wan Ismail berkata demikian ketika merujuk surat dari bank pusat itu. Bank Negara menjawab memorandum daripada pemimpin pembangkang itu yang menghantar surat memohon supaya siasatan terhadap skandal 1MDB dibuka semula. Sementara saya terkejut dengan jumlah penalti yang dikenakan iaitu 115.8 juta RM, saya ingin menarik perhatian rakyat bahawa Bank Negara Malaysia belum menggunakan sepenuhnya kuasa yang diperuntukkan di bawah Akta Perkhidmatan Kewangan 2013 untuk berlaku adil kepada rakyat dalam skandal 1MDB ini. Saya menyeru pengurusan Bank Negara Malaysia menyertai rakyat Malaysia yang lain dalam mempertahankan kebebasan Bank Negara Malaysia sebagai institusi penguat kuasa yang bebas untuk mengelakkan skandal kewangan yang serupa berulang di masa hadapan. Pakatan Harapan akan membuat laporan polis minggu depan untuk membolehkan Bank Negara Malaysia menyiasat Datuk Seri Najib Razak sebagai pengerusi Lembaga Penasihat 1MDB serta pengurusan kanan syarikat itu. Saya sendiri sebagai Ketua Pemakam dan Presiden Pakatan Harapan akan membuat laporan polis minggu depan untuk membolehkan Bank Negara menyiasat Datuk Seri Najib sebagai pengerusi Lembaga Penasihat 1MDB, ahli-ahli Lembaga Pengarah 1MDB dahulu dan sekarang, serta pengurusan kanan 1MDB dahulu dan sekarang di bawah fasa 234-5. Hasrat DAP untuk bertanding di Kelantan pada pilihan raya umum ke-14 jelas menunjukkan parti itu lebih memusuhi PAS berbanding BN. Ketua Penerangan PAS Nasruddin Hassan berkata hasrat itu bertentangan dengan pendirian yang dinyatakan DAP selama ini melawan BN sebagai parti pemerintah. Selalu saja dalam ucapan mereka, dalam kenyataan mereka, mereka menyebut bahawa penyertaan mereka dalam pilihan raya adalah untuk berdepan dengan UMNO dan Barisan Nasional. Tapi apabila mereka meletak calon di negeri Kelantan yang sebelum daripada ini mereka tidak pernah berbuat demikian, artinya mereka telah cuba untuk berlawan dengan PAS. Sebab kita tahu 27 tahun PAS memimpin kerajaan negeri Kelantan. Ya, tentunya pilihan yang akan datang ini PAS akan terus bertekad mempertahankan kerajaan negeri itu. Jadi saya nampak ini satu tindakan flip-flop mereka lah. Yang bertujuan untuk bukan menentang UMNO dan Barisan Nasional sebenarnya, tapi mereka lebih berhasrat untuk menentang PAS. Terima kasih kerana sudi bersama dengan kami. Jangan lupa layari laman web kami di www.kinitv.com/pm untuk berita yang selanjutnya. Saya Nusha Muhammad Amin, salam hormat dan kita jumpa lagi.